Hello kids! In this video we learn countings and colors. This is 1. ये है 1. 2. This is 2. 3. ये है 3. 4. This is 4. 5. ये क्या है बच्चों? 5. 6. ये है 6. 7. 8. This is 8. 9. 9. 10. 1 0. 10. 11. 1 1. 11. 12. 1 2. 12. 13. 1 3. 13. 14. 1 4. 14. 15. 1 5. 15. 1 6. 16. 1 7. 17. 1 8. 18. 1 8. 18. 1 9. 2 0. 20. 20. 2 1. 21. 2 2. 22. 2 3. 23. 2 4. 24. 2 5. 25. 2 6. 26. 2 7. 27. 2 8. 28. 2 9. 29. 3 0. 30. 3 0. 30. 3 1. 31. 3 2. 32. 3 3. 33. 3 4. 34. 3 5. 35. Now colors name. Yellow color. This is yellow. Sky blue color. Sky blue. Cyan color. Purple color. Red color. Black color. These are our colors and countings. Bye bye बच्चों. Take care. मिलते हैं अगली वीडियो में.